بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 5 orang terus belah lah. Korang cari apa sebenarnya ni kan? Kalau nak singgah-singgah je lah. Dengar saya membebel dulu kan? Kita sembang-sembang sikit. Aduh eh, saya ni baru balik kerja sebenarnya ni. Pukul 8 saya habis kerja. Balik-balik lebih kurang dalam setengah jam lah daripada ofis ke rumah saya. Singgah masjid kejap semai isyak. Lepas itu apa saya buat lah lepas balik daripada isyak tu? 9:30 lah lebih kurang sampai rumah. Oh, saya dah update apa tu, edit video sikit, dapat 1-2 video. Lepas itu ni buat live lah kan, mata tak mengantuk lah. Semalam tidur lambat juga, pukul 1 boleh kurang saya tidur malam, 1 pagi. Bangun pukul 5:30. Lepas itu pergi kerja, saya masuk kerja pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam. Oh, kerja macam nak mati, 12 jam sehari kerja. Kurang kerja berapa jam? Bismillah. Tapi saya punya kerja syok lah kan. Esok saya kerja lagi. Saya kerja tak apa tu, ada shift. Saya kerja ada shift. Kemudian saya kerja sehari 12 jam. 8 pagi, 8 malam. Cuma yang syok kerja saya ni 2 hari kerja, 2 hari cuti. Hari ni saya kerja, esok saya kerja. Ahad saya cuti, Isnin saya cuti. Selasa saya kerja, Rabu saya kerja, Khamis, Jumaat saya cuti. Macam tu. Kerja syok lah. Kerja 2 hari kerja, 2 hari cuti. Cuma panjang lah masa. 12 jam. 8 pagi, 8 malam. Bulan depan start naik hari Selasa ni. Sorry. Ahad saya cuti, Isnin saya cuti. Hari Selasa lah. Berapa bulan hari Selasa? Naik hari Selasa ni saya shift malam pula. Malam shift 8 malam, 8 pagi. Oh, lagi syok shift malam. 8 malam, mula 8 malam, habis 8 pagi. Biasanya shift malam ni kerja tak banyak lah. Macam tidur di office sajalah. Overnight kat office saja. Standby, standby. Kerja senang, kerja senang. Mr. M, kerja macam mana? Saya kerja bahagian IT lah, bahagian IT. Kalau ada masalah internet, masalah connection problem, dipanggil link down lah. Kalau ada masalah link down ataupun masalah connection internet lah, diorang akan contact lah. Customer-customer Jepun akan contact kita melalui telefon ataupun melalui email. Jadi kalau dapat telefon atau email daripada customer Jepun tu, kita akan proses lah. Kita akan contact pihak-pihak yang berkenaan untuk ambil action lah. Bahagian teknikal untuk buat investigation dan buat laporan lah kepada customer tentang masalah internet yang diorang hadapi. Macam itulah kerja saya. Senang je duduk depan PC sambil minum kopi, sambil makan keropok. Standby lah. 12 jam, 12 jam lah duduk. Adalah break kan, break pagi, break petang, break tengah hari. Lepas itu break ikut suka hati. kalau tak ada case, kalau tak ada masalah link down ni panggil, kalau tak ada customer contact ataupun client kita contact kita ada mengadu ada masalah, kita free lah.
Kita free. Saya suka kerja saya, Zal. Relax. Banyak relax. Isnin, Selasa ni saya masuk shift malam, lagi syok lah. Malam pukul 8 saya sampai office biasanya. Makan-makan sikit. Lepas itu sembahyang isyak. Balas email lebih-lebih kurang. Lepas itu tengok internet sikit. Pukul 11 saya tidur lah. Pukul 11 saya tidur. Lepas itu kadang-kadang adalah email 1-2 yang masuk. Kita kena balas lah. Lepas tu kalau tak ada apa-apa, tidurlah sampai pukul 5 pagi kita bangun. Gosok-gosok mata apa semua, kan? Saya ambil break, pergi sembahyang subuh kat masjid. Lepas tu saya makan pagi. Lepas tu habis, pukul 8 habis kerja. Habis shift malam. Memang syok. 2 hari kerja, 2 hari cuti. Memang bahagia hidup. Okey, Raza. Waalaikumsalam. Raza 882988. Wah, boleh tahan dia punya nama, nickname dia. Saya doakan semoga Tuhan sihat sentiasa bersama family. Terima kasih, Raza. Terima kasih so much. Thank you so much. Saya pun doa benda yang samalah kepada Raza. Semoga sentiasa dirahmati, sentiasa diberkati, sentiasa mendapat keberkatan daripada Allah, perlindungan daripada Allah Ta'ala, sentiasa bahagia, tak ada sakit apa-apa, sihat walafiat, apa lagi, semua kebaikan lah. Semua kebaikan untuk Raza. Thank you. Mr. M, macam mana boleh sampai sana asalnya? Maksudnya macam mana boleh sampai sana asalnya? Sampai mana tu? Macam mana boleh sampai sana tu maksudnya mana? Sampai Jepun ke? Saya ni memang lama duduk Jepun dulu. Sekarang ni saya balik Malaysia. Lepas tu saya cari kerja lah. Saya cari kerja yang berkaitan dengan bidang saya lah. Bidang Jepun. Macam mana boleh sampai Jepun? Saya dulu belajar di Jepun lah. Lepas habis SPM, saya masuk program bawah Tajaan Mara untuk belajar sambung mengambil ijazah di universiti di Jepun lah. Tahun 97 tu saya masuk program tu. Belajar di Malaysia, di Bangi 2 tahun belajar bahasa Jepun dan juga beberapa subjek dalam bahasa Jepun lah. Sebelum fly ke Jepun 1999. Kenapa saya pergi ke Jepun? Sebabnya saya nak beasiswa lah. Saya adik-beradik ramai, 10 orang saya punya adik-beradik. Mak ayah saya orang susah. Adik-beradik ramai. Ayah saya peneroka, pernah peneroka Felda. Jadi saya anak yang ketujuh. Adik-adik pun masih ramai nak belajar. Jadi saya tak nak menyusahkan mak ayah saya. Jadi saya carilah mana-mana beasiswa yang saya boleh dapat. Jadi saya tak kisahlah di dalam negeri ke di luar negeri ke, asalkan saya dapat beasiswa, tak menyusahkan mak ayah saya. Jadi saya pun apply. Alhamdulillah dapat menyertai program sambung belajar ke Jepun. Dapat tawaran beasiswa untuk sambung belajar ke Jepun. Jadi saya pun mulalah belajar bahasa Jepun 97 tu, tahun 97. Belajar 2 tahun, kemudian 99 saya menjejakkan kaki buat kali pertamanya ke luar negeri. Ke Jepun lah. 99. Bulan 3 saya pergi. 4 hari bulan 3. Saya ingat lagi, 4 bulan 3 tahun 1999. Saya menjejakkan pertama kalinya, menjejakkan kaki ke luar negeri. Jejakkan kaki ke Jepun di Tokyo masa tu. Masa tu musim sejuk. Saya ingat lagi. Keluar-keluar dari airport tu. Tiup mulut. Buka je mulut. Bercakap je. Keluar asap. Semua excited. Orang kampung lepas ke Jepun. Saya asal Felda. Felda di Jerantut. Di Ulu. Dekat dengan Taman Negara. Jadi 99. Masa tu jakun lah. Memang jakun.
Dulu tak ada internet, tak ada, bukan zaman internet dulu kan, 99 masih tak ada lagi. Jadi kita tak dapat information tentang apa semua, hanya melalui tengok-tengok TV je. Tengok drama TV Jepun, movie Jepun kan, drama lah, drama Jepun. Oshin ya, zaman saya kecil-kecil dulu. Teringin lah nak ke Jepun. Itu je lah imagination ataupun apa dipanggil impression, apa, bayangan yang kita ada tentang Jepun. Sekali dapat pergi ke Jepun, cuba bayangkan. Masa tu. Duit banyak kerajaan bagi. Beasiswa. Untung lah, untung saya masa tu. Tidak. Masa tu memang beasiswa lagi. 1% pun tak perlu bayar. Belajar di Jepun 4 tahun. Belajar di Malaysia 2 tahun. 6 tahun saya. Makan duit kerajaan. Makan duit rakyat. Makan duit cukai lah. Seorang kerajaan habiskan untuk program yang macam saya tu, program yang dihantar student ke Jepun tu, lebih kurang RM500,000 lah, RM480,000 macam tu. 2 tahun di Malaysia, 2 tahun, 4 tahun di Jepun, RM480,000 semuanya beasiswa, tak perlu bayar wala sesen pun. Alhamdulillah, rezekilah. Itu cerita je lah. Kenapa saya pergi ke Jepun. Kemudian jatuh hati lah bila dah sampai ke Jepun. Syok lah, duduk Jepun. 99. Jadi 13 tahun saya duduk di Jepun. Dan sekarang balik ke Malaysia lah. Dan bekerja di Malaysia. Masih bekerja dengan Jepun. Masih bekerja, apa tu, klien-klien, customer-customer semua dengan Jepun. Membalas email, menjawab telefon dan sebagainya, semua dalam bahasa Jepun. Saya punya bos pun, yang saya apa, bos yang saya kena laporkan saya punya tugas apa semua pun Jepun. Jadi masih menggunakanlah bahasa Jepun, masih berkomunikasi dalam bahasa Jepun, menulis dalam bahasa Jepun dan sebagainya. Jadi kenal sangatlah. Sebut pasal Jepun, orang sebut pasal orang Jepun, perangai Jepun, saya memang masak lah. Bayangkanlah tahun 97 saya dah berkecimpung sampai sekarang. Macam itulah, sebab sikit lah. Sekejap lah, nak baca komen sekejap. Mak Jemaah, waalaikumsalam. Mak Jemaah, saya kenal Encik. Dari Encik ada blog. Oh, Mak Jemaah eh. Sejak saya ada blog, dulu saya ada blog lah, dulu saya aktif blog tahun 9 eh tahun 2007 lah, zaman kegemilangan blog 2007. Sejak daripada tahun 2007 sampai tahun 2000 berapa belas, 2010 2000 lah. Blog saya agak popular juga lah. Blog Pakar How To. Pakarhowto.com. Saya berkongsi tentang apa tu, petua-petua, tips-tips how to. Saya buat blog. Alhamdulillah, blog saya tu pun menjana duit juga masa tu. Banyak jugalah, masuk jugalah zaman blog. Tapi zaman blog sudah berakhir. Mak Jemaah, terima kasih ya, sudi follow sejak daripada zaman blog lagi ya. Terbaik-terbaik. Mr. M terbaik. Recommend ke kalau anak, ada anak muda nak belajar di Jepun, ada tak ajar anak-anak cakap Jepun? Mr. M, sekarang ni kebanyakan program yang kerajaan Malaysia hantar student ke Jepun bukan beasiswa, dipanggil pinjaman boleh ubah. Apa dia panggil? Apa dia punya istilah yang kawan saya cakap tu? Pinjaman PB. Boleh ubah PBBU. Saya tak pasti. Tapi bukan beasiswa lah. Bukan beasiswa. Tengok minat lah. Tapi dari segi, kalau nak tanya saya, Jepun masih laku. Graduan, graduan-graduan, bekas-bekas student yang pernah belajar di Universiti Jepun, maknanya dia punya tu masih laku. Dan masih banyak kerja yang memerlukan orang yang pandai dalam bahasa Jepun. Dan apa tu, gaji yang ditawarkan juga bagi orang yang pandai berbahasa Jepun lebih tinggi lah. Lebih tinggi, jauh lebih tinggi. Masih laku
dan masih diperlukan dan high demand lah. Maknanya ramai yang orang nak lah. Dan kerjanya pun banyak, masih banyak lagi. Kita boleh pilih nak yang mana satu, nak company yang macam mana, dan gajinya pun kita boleh demand. Masih laku lah. Jadi kalau ada anak-anak muda yang nak belajar kerja pun, yang dapat peluang, walaupun mungkin bukan beasiswa, cuma pinjaman daripada kerajaan, kalau ada peluang, saya galakkan lah. Hatta kalau anak saya pun nanti, anak saya sekarang form 2 yang sulung, kalau dia cemerlang apa semua, boleh cuba apply lah. Maknanya SPM dia cemerlang, saya akan minta dia apply belajar ke Jepun lah. Nah, saya sendiri galakkan anak saya, kalau dapat peluang belajar di Jepun, boleh continue di Jepun. Sebab masih laku. Dan kebetulan anak saya yang sulung tu masih fasih berbahasa Jepun lah. Sebab kita orang lama di Jepun. Anak saya nombor satu, nombor dua boleh bahasa Jepun lah. Fast Manso eh. Fast Manso menjawab soalan lah juga tu. Ada tak ajar anak-anak cakap Jepun? Anak-anak saya yang nombor satu, nombor dua. Anak saya yang nombor satu tu yang sulung memang fasih lah. Masih cekap berbahasa Jepun. Mungkin lebih lebih fasih daripada saya lah kot. Anak saya yang kedua tu boleh, cuma agak kurang lah. Sebab dia tak lama sangat di Jepun. Untuk ajar anak-anak orang lain, taklah. Belum lagi lah. Anak-anak saya pun disebabkan kita orang duduk di Jepun dulu. Jadi anak saya pandai dengan sendirinya lah. Sebab duduk di sana. Bukan saya yang ajar. Begitu eh. Sekejap. 12.36. Sorry, 11.36. Sikit lagi lah. Pukul 12 saya ingat saya nak tidur lah. So, 11.45 macam tu kita stop lah. Tobu. Tobu asyik ada je join ni. Kau buat apa ni Tobu? Tengah-tengah malam ni. Duk tengok live orang. Apa lagi kita nak sembang ni? Ada soalan tak? Berkaitan dengan Jepun atau berkaitan dengan apa-apa? Oh ni, tadi siapa yang tanya ni? Galak ataupun tidak? Kalau ada anak muda nak belajar di Jepun. Memang galak lah. Apa tu, Tobu ni. Dia menguruskan salah. Dia bahagian JPA. So, boleh tanya dia lah berkenaan dengan anak-anak yang nak belajar ke Jepun. Boleh tanya Mr. Tobu ni, bagus. Isteri orang Jepun ke Malaysia? Fast Manso, isteri saya orang Malaysia. Isteri saya orang Malaysia. Isteri saya orang Malaysia lah. Panjang cerita lah sebab sebenarnya saya pernah bercinta dengan orang Jepun. Saya pernah bercinta dengan orang Jepun, hampir nyaris kahwin lah. Tahun akhir saya belajar di sana, 2003 eh. Saya siap bawa awet Jepun tu. Daripada Jepun bawa ke Malaysia. Bawa ke tu Ulu Pahang, dekat Pahang, dekat Jerantut sana. Saya perkenalkan kepada mak ayah saya. Saya perkenal kepada adik-beradik saya, saudara mara saya. Hampir-hampirlah nak jadi. Tapi disebabkan beberapa faktor, beberapa sebab, tak jadi kahwin. So, putus cinta di tengah jalan. Apa, hasrat tidak tercapai. Saya ingat dalam 2 tahun juga kot saya, apa tu panggil, dipanggil apa, merana, bukan merana, putus cinta lah. Putus cinta dalam keadaan yang 2 tahun tu tak tahu nak kata apalah. Ada pengalaman yang macam tu lah. Sehinggalah saya kenal dengan isteri saya sekarang. Dapat orang Malaysia lah. Dapat orang Malaysia. Ditadikan jodoh saya dengan orang Malaysia. Walaupun niat di hati nak kahwin dengan orang Jepun. Begitulah ceritanya.
So, Fas Mansur, isteri saya orang Malaysia. Isteri saya orang Malaysia. Tapi tak tahulah. Kut ada gurau. Malahlah nanti kalau saya cakap macam tu orang marah pula kan. Orang perempuan lah selalu marah. Gurau saja, gurau sajalah. Okay. Sikit lagi masa. Kita boleh sembang-sembang. Esok saya nak kerja. Pukul 12 saya ingat saya nak tidur lah. So sebelum tu kita boleh stop lah. Jepun Islam dia macam mana? Mr. M, Jepun ya. Ramai juga orang tanya saya pasal Islam di Jepun. Betul, Islam di Jepun meningkat kalau nak compare dengan tahun-tahun yang sebelum ini. Orang yang masuk Islam di Jepun semakin meningkat. Tetapi jumlah dia tersangat-sangat kecil. Yang ramai orang Islam di Jepun, orang luar lah. Orang Pakistan, orang Bangladesh, orang Asia, orang Indonesia, orang Malaysia, orang Arab. Orang-orang daripada luar ramai lah. Kan? Yang bekerja, yang belajar di Jepun, ramai orang Islam. Ramai pun tak ramai lah. Tak adalah seramai mana juga kan. Orang daripada luar kan. Tak ramai mana jugalah. Saya ingat dalam 200 ribu kot. Eh, lebih. Saya tak pastilah. Jumlah penduduk apa. Orang Islam yang berada di Jepun. Tidak ada angka tepat. Yang dikeluarkan. Oleh kerajaan Jepun. Cuma ramailah. Daripada Indonesia. Dan negara-negara yang saya sebutkan tadi. Tetapi orang Jepun native ya. Orang Jepun asli. Yang masuk Islam. Saya ingat di yang duduk di Jepun, saya ingat dalam cuma sekitar mungkin 50,000. Ada ke 50,000? Dalam 20-30,000 je kot saya rasa. Dalam 30,000 orang macam-macam tu. Berbanding dengan penduduk Jepun 130 juta. Penduduk Jepun, populasi ya. Populasi Jepun adalah sebanyak 130 juta orang. Yang Islam cuma native ya, native Japanese, native Jepun. Baru mungkin 50,000 orang lah kalau kita katakan 50,000 orang. Cuba bahagi, cuba buat tengok peratus. 50,000 orang bahagi dengan 130 juta orang. Berapa persen tu? Berapa persen? Terlampau sedikit lah. Terlampau sedikit. Masih ketinggalan lah. Kalau nak compare dengan London ataupun UK kan. Orang Islam di bahagian sebelah sana. Di bahagian Eropah. Oh, dia punya peningkatan dia sangat-sangat banyak lah. Mendadak. Jepun masih ketinggalan jauh ke belakang. Korea pun sama jugalah. Terlalu sedikit. 0.001% je kot. 50,000 bahagi dengan 130 juta. Cuba buat kira-kira berapa persen. 0.0001. Not even 0.1%. Terlampau sedikit. Jadi medan dia sangat luas lah untuk buat dakwah di sana. Tetapi komuniti Islam sana sangat-sangat kecil. Sangat minoriti lah. Sungguh begitu, peningkatan tetap banyak yang orang masuk Islam pun kalau nak compare dengan orang sebelum-sebelum ini memang banyak lah. Macam itulah lebih-lebih kurang keadaan keislaman di Jepun ni. Okay. Orang duk tengok-tengok dalam YouTube, dalam apa semua, orang duk apa semua. Memanglah video-video yang orang masuk Islam. Nampak macam ramai tapi tak seramai itulah. Tak seramai itu. Bayangkanlah 130 juta cuma 50,000 orang saja yang masuk Islam. Terlampau sedikit lah, terlampau sedikit. Okay, itu sajalah kot. Itu sajalah kot malam ini. InsyaAllah malam esok kita boleh live lagi. Sebab esok saya cuti. Esok saya kerja. Balik tu malam.
kita boleh live lah. Sebab hari Ahad tu saya cuti, Isnin pun saya cuti. Kita boleh live lama sikit lah. Kalau ada apa-apa soalan yang menarik, bolehlah tanya berkenaan dengan Jepun. Bolehlah saya share setakat yang saya tahu lah kan. Kalau ada soalan-soalan yang hangat contohnya, boleh apa tu komen ataupun mesej private apa PM saya lah. InsyaAllah saya cuba boleh cuba jawab. Gitu sajalah. Ampun maaf salah silap. Semoga kita bertemu lagi di lain waktu dan ketika. apa tu didoakan semuanya sihat walafiat. Apa tu sebelum tidur kita taubat, kita buat solat-solat taubat, baca apa-apa yang patutlah. Sebelum kita mungkin kan tengah tidur-tidur pula dijemput malaikat maut belakang. Okey, sekadar peringatan itu saja. Ampun maaf salah silap, kita berjumpa lagi di lain waktu dan ketika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.